Itu tak apa lagi. Minggu ini, fikir kita fans Spurs dah risau dah. Confirm kalah lah. Confirm kita ni drop tempat kelima dah. Sebab Arsenal home menentang Brighton di Emirates. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum lagi subscribe channel saya, boleh subscribe sekarang. Like dan komen untuk topik yang kita nak loyah dalam video kali ini. Kemenangan 4-0 Spurs menentang Aston Villa telah menjadikan kita kekal dekat top 4. Jadi kita kena doakan banyak-banyak supaya minggu depan pula, supaya season depan kita boleh main di Champions League. Barulah kita berjaga pukul hari Rabu, hari Khamis. Taklah kita tengok bola hari Jumaat. Dan kemenangan ini telah menjadikan Spurs mendapat 3 mata, di mana kita dapat lihat Heung-min Son hat-trick. Kita ceritalah satu-satu gol tu. Gol yang pertama, Heung-min Son menjaringkan gol yang sangat cantik. Apabila dia shot terus, dia tak tengok dah bola tu, dia gol. Gol yang kedua, Kulusevski. Dia memang one of the best prospect lah dalam Spurs sebab baru saja berumur 21 tahun. Dan banyak juga jasa dia dengan Spurs. Sedangkan dia baru masuk Spurs Januari. Heung-min Son ni tak bersyukur. Dia masih lagi nak cari gol. Di mana gol yang kedua hasil kombinasi Harrison dan menjadikan kedudukan 3-0. Sekali lagi saya tegaskan bahawa Heung-min Son ni tak bersyukur. Dia nak juga gol yang ketiga dan menjadikan dia hat-trick dan Spurs menang 4-0. Kita dapat 3 mata. Dan ini merupakan 3 perkara menarik sepanjang perlawanan itu. Perkara yang pertama adalah hari yang sempurna. Jika kita lihat, memang kita gembira bila kita Spurs menang menentang Aston Villa. Tapi bukan itu sahaja yang menyebabkan kita gembira. Yang paling kita gembira adalah apabila pesaing-pesaing kita yang berebut dengan Spurs untuk berada di tempat yang keempat telah kalah. Yang pertama kita lihat Arsenal yang sepatutnya minggu lepas dah potong Spurs. Mereka bertandang di Crystal Palace dan kalah 3-0. Itu tak apa lagi. Minggu ini, fikir kita fans Spurs dah risau dah. Confirm kalah lah. Confirm kita ni drop tempat kelima dah. Sebab Arsenal home menentang Brighton di Emirates. Dan sekali lagi, terima kasih Brighton. Anda memang hebat. Brighton telah mengalahkan Arsenal 2-1 dan menyebabkan Arsenal kekal di tempat yang kelima. Dan berita yang buruk lagi, mereka buruk, kita gembira. Bagi peminat Manchester United di mana Manchester United kalah menentang Everton. Minggu lepas seri menentang Leicester City. Dan minggu ini, mereka kalah menentang Everton. Dan kita tahu Everton sangat memerlukan kemenangan ini sebab mereka berada di tangga penyingkiran. Dan apabila mereka menang, selamatlah sikit. Dan ini telah menjadikan hari-hari peminat Spurs sangat gembira. Di mana mereka kekal di tempat yang keempat dan dalam kedudukan yang agak selamat. Sebab kalau Arsenal menang pada minggu depan, mereka masih lagi belum gagal untuk memotong Spurs sebab kalau Arsenal menang minggu depan, maka mereka masih lagi tidak berjaya mengalahkan Spurs, memotong Spurs di tempat yang keempat kerana mereka berbeza goal different dengan Spurs. Spurs merupakan pasukan yang paling banyak jaringan untuk season ini. Tapi tak lama lagi kita akan tengok perlawanan antara Arsenal dan Spurs. Mungkin itu merupakan penentuan ya. Perkara yang kedua adalah kita nak rating dulu pemain kita seorang demi seorang. Kan kalau ikut benda rating ni bagi saya adalah pemain yang man of the match sebenarnya adalah Heung-min Son di mana dia telah menjaringkan hat-trick dan banyak memainkan peranan yang sangat penting dalam beberapa gol di Spurs. Kita tahu Heung-min Son sekarang yang sudah berusia 30 tahun tapi masih lagi perform dengan baik. One of the best Asia player in EPL untuk season kali ini. Kemudian kita lihat Hugo Lloris di mana dia sangat banyak membuat save sepanjang perlawanan itu. First half kita tengok bagaimana Matthew Cash. Dia dah main Poland sekarang ni. Dia tak nak dah main England. Mana tak kalau main England siapa? Reece James, Arnold, Walker nak buang kat mana? Jadi dia main Poland. Tapi kita cerita tentang shooting dia. Lloris save. Jordan Ramsey shoot. Save.
McGinn save. Banyak sangat save yang dibuat oleh Hugo Lloris pada perlawanan malam itu. Dan sebenarnya bagi pendapat saya mungkin Lloris boleh dapat man of the match kalau Heung-min Son tak menjadikan hat-trick pada malam tadi. Dan Lloris ada satu hantaran jauh dia di mana dia cari kepala Kane dan Kane flick sikit dan itu menyebabkan Kulusevski dapat menjaringkan gol yang kedua. Kemudian kita nak cerita tentang pemain yang melakukan dirty works untuk Spurs iaitu Pierre-Emile Højbjerg, Romero dan Bentancur. Ketiga-tiga pemain ini saya anggap sangat baik dalam bertahan dan mereka mempunyai jasa-jasa yang sangat baik dan mereka mempunyai peranan yang sangat penting dalam bertahan. Dan untuk build up attacking kita dah lihat Bentancur sangat adept dengan tactical Conte. Centre back saya tak nak komen apa-apa. Saya suka dengan Eric Dyer dan Ben Davies. Walaupun ada beberapa simple mistake by Ben Davies tapi not bad. Itulah saya kata. Macam mana Antonio Conte ni boleh gilap balik, boleh polish balik Ben Davies dan Eric Dyer sehingga mereka berdua menjadi centre back yang sangat baik di Spurs. Cuma tadi dapat lihat wing back memang agak kurang sedikit sebenarnya. Royal dengan Doherty. Ditambahkan lagi Doherty tu tiba-tiba pula kena makan kaki dia. Nak ngap orang. Aston Villa tadi main agak kasar juga sebenarnya. Sebab nampaklah dia punya tempo laju dan sangat keras. Ada beberapa kali lah. Jangan dia buat injured pula Bentancur tu. Romero habis kita kalau dua tu injured. Siapa lagi yang nak buat dirty work untuk Spurs nanti? Risau pula. Saya lupa pula. Seorang ni yang penting. Playmaker kita. Pemain yang memakai jersey nombor 10. Harry Kane. Di mana hampir semua gol dia terlibat. Gol yang pertama, dia shoot tapi deflect, Son ada. Gol yang kedua, flick header dia. Gol yang ketiga, kombinasi dia dengan Son. Gol yang keempat tu, slow sikit lah Kane. Tapi itulah kita nak bagi kredit dia merupakan seorang player yang sangat baik untuk bermain di posisi nombor 9 dan posisi nombor 10. Dan perkara yang ketiga adalah man of the match. Secara peribadinya sebenarnya, kalau kita dapat lihat, game ini kita boleh bagi antara Son dengan Lloris. Sebab Lloris telah memastikan kita clean sheet. Menang 4-0, clean sheet. Dan dapat beberapa crucial save yang dia buat sepanjang first half dan second half dia relax sikit. Namun, hat-trick Son yang menyebabkan bagi saya adalah dia layaknya mendapat man of the match. Nak dapatkan hat-trick untuk satu game bukan satu perkara yang senang. Dan keterlibatan Son dalam semua gol dah menyebabkan dia layak mendapat man of the match pada malam tadi. Pastinya geng-geng fantasy lepas ni syok tengok. Kalau yang beli Son, yang beli Kane, lagi-lagi letak Son tu captain, berdesuk poinnya. Jadi kesimpulannya adalah harapan untuk kita pergi ke UCL semakin terang, semakin nampak. Dan kita harap untuk game-game lepas ni, Conte tolonglah jangan kalah. Pastikan kita menang sebab kita nak main UCL. Apa-apa pun tetap sokong pasukan kita, COS.